Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda sedang menyaksikan Niaga AWANI bersama saya Rozman. Seperti biasa jam ini kami akan bawakan pelbagai rangkuman berita niaga ekonomi termasuk pasaran tempatan bersama ahli panel jemputan selama 1 jam 30 minit. Dan kita akan mulakan dengan perbincangan mengenai cukai di mana persekitaran produksi sistem e-invois menerusi aplikasi programming interface API telah dibuka bagi membolehkan syarikat rintis e-invoice mengeluarkan e-invoice menggunakan data sebenar perniagaan mereka bermula 24 Mei lalu. Lembaga Hasil Dalam Negeri LHDN dalam kenyataan maklumkan ia menunjukkan kemajuan terkini ke arah pelaksanaan mandatory e-invoice yang akan bermula pada 1 Ogos depan. LHDN memaklumkan akses kepada persekitaran produksi itu antara lain membolehkan syarikat rintis untuk mengurus dan mengeluarkan e-invoice secara terus kepada LHDN menggunakan data produksi, data sebenar perniagaan untuk memastikan ketepatan maklumat yang dihantar. Dan sudah bersedia dalam studio untuk bantu kita faham mengenai perkara ini adalah Tenish Kana merupakan pengarah eksekutif Tratex. Saya nak ucapkan terima kasih Tenish kerana sudi meluangkan masa bersama kami pada jam ini. Sekali lagi kita membincangkan mengenai percukaian. Apabila bercakap mengenai e-invoice ni, bagaimana pelaksanaannya dan dalam konteks sistem my-invoice yang telah dibangunkan oleh Lembaga Hasil Dalam Negeri LHDN? Mungkin boleh beri pencerahan sedikit mengenai. Terima kasih atas undangan. So e-invoice ni ada 2 aspek. Satu adalah aspek percukaian di mana menurut definisi LHDN anda Akta Cukai Pendapatan, data-data untuk invoice kita ada 55 field. Tapi ada juga simplification untuk 35 atau ada juga banyak situasi field yang limited yang perlu dihantar kepada LHDN untuk mendapatkan validation dari LHDN sebelum invoice ini dikeluarkan kepada pelenggan. So itu satu aspek definitionnya. Lagi satu aspek adalah dari MDEC di mana komunikasi invoice tersebut kepada pelenggan adalah melalui secara digital atau data file format, atau kita panggil interoperable format. So ini memenuhi 2 matlamat. Matlamat pertama dari LHDN untuk mengadakan satu digital footprint untuk semua transaction dan melalui ini kita boleh make sure semua orang membayar cukai yang betul menurut undang-undang. Baru fair lah kan. Kalau one person pay, let's say you pay the full tax and I kurang bayar, not fair kan. So dia kena ada level playing field, enforcement. So ni enforcement atau compliance by design, dia ada satu digital footprint, so dia make sure semua orang bayar cukai dan fair to everyone and we don't have to selalu introduce cukai yang baru kalau semua orang bayar cukai menurut undang-undang yang sedia ada. Itulah konsepnya dari matlamat pertama. Matlamat kedua pula dari MDEC tu untuk mempermudahkan ease of doing business kita kata, untuk mempermudahkan transmission of invoice data. Sebenarnya kalau kita nak hantar invoice ada banyak cara. Dulu orang hantar fax lah, masuk dalam envelope, post, sekarang tak adalah, sekarang banyak orang just email contohnya. Tapi email pun kalau itu PDF file, dia ada data file dia lagi besar. Cara yang paling efisien untuk hantar invoice adalah bukan secara invoice tapi dalam data file format atau interoperable format. Itu yang MDEC cuba menggalakkan. Itu bukan satu mandatory requirement by 1 Ogos. Tapi itu adalah satu penggalakan dari MDEC untuk mempermudahkan cara bisnes dibuat. Dia pada masa ini lebih relevan kepada industrialized environment daripada business to consumer environment. Kalau consumer, you prefer to have either print out atau PDF lah, bukan data file. Kita tak boleh baca data file pun kan. Dan kita lihat pelaksanaan yang diwajibkan oleh LHDN bermula pada 1 Ogos ini, kita nak lihat apakah antara cabaran pelaksanaannya apabila kita mengambil kira konteks kesan kos barang meningkat, kos sara hidup semakin meningkat, bagaimana? Okay, so memang e-invoice ni I would expect, my personal expectation sepatutnya bawa hasil kepada kerajaan, tapi bukan hasil melalui cukai yang baru. Dia hasil sebab nak menyusahkan pelarian cukai atas dasar yang sedia ada. So sebenarnya saya tak boleh lihat macam mana e-invoice boleh mengakibatkan penaikan harga.
Sepatutnya kalau dia bukan satu cukai yang baru. So kalau satu peniaga kata dia nak meningkatkan harga sebab pelaksanaan e-invoice, something tak ada kena mengena lah. And I don't think consumer pun nak support satu perniagaan yang tidak mengikuti undang-undang atau melanggar undang-undang. Dan kita tahu apa yang saya suka Tanish katakan ini adalah bukan untuk menambahkan beban sebenarnya untuk elak daripada segi invoice, tapi ini adalah untuk tidak melari daripada cukai. Yes. Itu adalah antara tujuan utama dia, dan kita lihat sekiranya kos barang tidak dinaikkan. Jadi bagaimana untuk kerajaan untuk memperoleh pendapatan tambahan daripada pelaksanaan e-invoice ini? Yalah. So contohnya say peniaga A, peniaga B. Kalau peniaga B ni tidak kurang laporkan jualan dia, perolehan dia untuk LHDN. So dengan pelaksanaan e-invoicing tidak senang lagi berbuat demikian. So dia cuma kena bayar dia punya fair share of tax saja. Dia tak ada kena mengena dengan consumer side. So bila dia pay fair share of tax, so tak payahlah government introduce cukai-cukai baru untuk consumer. So it's the level playing field. So sepatutnya tak ada apa-apa kesan pada e-invoicing, sepatutnya tak ada apa-apa kesan lah. Tapi memanglah kita open economy, forex itu semua kita boleh komen lah. Tapi e-invoicing ni bukan satu cukai yang baru. Ia hanya memudahkan pelaksanaan dan menyusahkan pelaksanaan cukai yang sedia ada dan menyusahkan pelarian cukai. So level playing field untuk semua orang. Dan semua comply. Kalau semua orang comply, tak payahlah kita introduce cukai-cukai baru untuk menyusahkan golongan yang sama. Dan kalau kita lihat daripada segi pembayaran cukai itu, mungkin syarikat-syarikat atau organisasi besar mungkin mudah untuk melaksanakan tanggungjawab mereka. Tetapi bagaimana untuk peniaga-peniaga PKS, SME, peniaga gerai nasi lemak, kita boleh cakap karipap, nasi goreng, macam-macam. Kalau kita lihat peniaga-peniaga ini akan kehilangan pelanggan. Mereka risau sebabkan invoice ini adalah mungkin antara kebimbangan yang kita dapat saksikan melalui media sosial antara rungutan mereka. Adakah pelaksanaan e-invoice ini akan mengganggu pendapatan kami, bagaimana? Okey. So I mungkin akan divide kepada 3 golongan. Syarikat yang lagi besar, syarikat SME dan syarikat mikro. Okey. Mungkin I address the last question dulu. Kepada syarikat mikro, kalau jual karipap nasi lemak, adakah dia akan impact? So untuk syarikat mikro, mikro punya definition pun besar juga, dikasih 25 million. Okay. Bila 25 juta jualan tahunan, dia punya tarikh pelaksanaan 1 Julai 2025. Okay. Ada juga yang bimbang kalau tak keluarkan e-invoice, adakah company orang yang beli untuk company tak akan beli lagi. Contohnya kalau nak on the way to office, nak beli karipap untuk meeting dekat office, lepas tu nak buat staff claim. Dia bimbang, kalau tak ada e-invoice, dia tak boleh buat staff claim. Maka dia tak claim dengan I. Tapi ini tak betul. Ini tak betul sebab LHDN sejak April atau sejak Februari pun saya rasa dia dah clarify, tak apa untuk staff claim. Kalau tak ada e-invoice pun tak apa. You boleh buat staff claim mengikut dokumen yang sedia ada. Selalunya company yang besar dia ada satu missing receipt form. Kalau buat miscellaneous purchase macam ni, daripada nasi lemak ke karipap ke on the way to office ataupun petang kan, kalau kita ada tetamu, kadang-kadang kita suka beli dari kedai gemaran kita daripada catering, boleh juga. You boleh beli guna dokumen yang sedia ada. LHDN sudah pun ada kelonggaran tersebut dari bulan Februari atau April, saya tak ingat offhand, tapi memang dah ada. So oleh sebab tu tak mungkin ada loss of customer lah. Tu tak no such thing. Untuk memudahkan golongan micro business ni, memang LHDN pun kata dia ada masa lagi sebab dia next year Julai, dalam tempoh tersebut dia akan keluarkan software percuma untuk memudahkan pelaksanaan di sebelah sana. Then tengah-tengah SME. SME bagi I is fairly straightforward, I boleh kata, sebab kebanyakan SME diguna satu sistem sahaja. Memanglah kena comply, ada juga kena put effort lah, tak boleh lah tak ada effort. Tapi relatively easy, that's what I mean sejak dari in context, sebab diguna satu sistem. So selagi sistem itu comply dengan invoicing mechanism, senang. Yang ada lagi kerumitan is the largest business. Sebenarnya largest business is not the
paling mudah to comply. Tidak semestinya. Sebab bisnes besar tu dia gunakan pelbagai sistem. So dia kena ada satu method yang boleh dihubung kait dan nak compile lagi. Nak compile atau direct integration, dia ada banyak aspek yang dia nak ambil kira lah dalam proses pelaksanaan ini. So it's not easy for anyone lah. And it's not too difficult for anyone as well. So memang kena ada effort dia dan dia boleh kalau peniaga kecil kat luar sana beranggapan bahawa pendapatan tidak cukup ni, mungkin boleh dikatakan bawah gaji minimum lagi. Mereka mungkin mempersoalkan adakah mereka wajib bayar ataupun kita perlu set satu kriteria ataupun memerlukan mereka melaksanakan membayar cukai ini pada waktu yang tempoh matang mereka. Bagaimana? Okey. Good point. Gaji minimum 1,500. 1,500 sebulan. Adakah cukai? Kalau 1,000 pendapatan net, bukan gross, net income saya, 1,500 sebulan, tak ada cukai yang kena dibayar. 2,500 pun tak ada cukai kena bayar. Sebab dia below minimum. Tetapi sebagai peniaga, kena comply dengan administrative requirement, iaitu melampirkan borang nyata dan participate dalam e-invoicing mechanism ini. Hopefully free software itu dah ada dan sebagainya. Memang kena participate. Tapi kalau pendapatan itu 1,500, 2,500 sebulan, akhirnya tiada cukai yang perlu dibayar dari poket mereka. Dan juga tak ada cukai perkhidmatan pun. It's tax free, tapi memang kena comply dengan administrative requirement seperti submit borang nyata dan participate in invoicing dan sebagainya. Tetapi dia tidaklah menjadi satu kos atau beban kos hidup mereka. Dan kita nak lihat Tani sudah pun kongsikan requirement daripada segi keperluan pelaksanaan e-invoice ini, dan kita nak lihat bagaimanakah usaha ini ataupun langkah ini dapat memberi impak atau kesan kepada transaksi merentas sempadan pula. Okey, merentas sempadan yang ni lah kita kalau selalunya lagi besar kan syarikat yang MNC kan. So bila dia buat, see the whole idea is LHDN pun nak tahu satu P&L, kita katalah you punya income dan expenses secara real time sebelum dia masuk audit. So salah satu aspek tu bila kita import barang. So bila kita import barang, memang penjual dari luar negara dia tak issue e-invoice sebab dia dekat negara lain. Kita tak boleh minta 170 country comply dengan mekanisme kita. Walaupun e-invoice ada di banyak negara, lebih 60 negara dah ada implementation, tapi dia tak ada satu mekanisme intergovernmental mekanisme untuk cross border invoicing. So bila kita buat pengimportan, pengimport tu, syarikat pengimport tu kena buat satu self-bill e-invoice. So self-bill e-invoice tu dia kena juga maksudkan maklumat pengimportan dari borang K1. Kita kata K1 tu adalah import declaration. Kalau kita keluar negara, masuk negara, kita ada chop dalam pasport kan. So sama juga kalau barang masuk negara, kita kena ada satu borang kata K1. Is that important lah, macam chop on the passport bila kita masuk. So K1 number tu kena masuk dan dia kena buat satu self-bill e-invoice. So di situ ada beberapa proses yang syarikat multinasional ni kena adopt. Dan kurang daripada 2 minit, mungkin Tanis boleh kongsikan akhir kata tips ataupun nasihat kepada peniaga untuk mematuhi pelaksanaan e-invoice ini. Okey, tips utama awal kata memang ini memerlukan satu IT system, IT change, tetapi perubahan ini bukan dihadkan kepada perubahan IT. Ada juga aspek pematuhan kepada akta cukai pendapatan, ada juga aspek perubahan proses yang patut diambil kira. So have a multidisciplinary approach yang mengambil kira pelbagai impak bisnes untuk pelaksanaan e-invoice yang berjaya dan tak ada compliance gap. Itu dia nasihat ataupun kita boleh cakap tips yang telah dikongsikan oleh Pengarah Eksekutif Tratex Tanis Kana. Mengapa pentingnya untuk kita mempunyai disiplin untuk melaksanakan perkara ini, dan antara langkah yang telah ditetapkan kita boleh cakap usaha ini adalah untuk memastikan iaitu peniaga-peniaga tidak lari daripada cukai dan memastikan penyaluran ataupun kita boleh cakap memberi sumbangan pendapatan yang baik kepada ekonomi kerajaan sekaligus mendorong produktiviti negara. Dan sekali lagi saya nak ucapkan terima kasih kepada Tanis Kana, dan semua perbincangan ini akan kami rangkumkan dalam astroawani.com dan semua platform digital Astro Awani, dan kami akan teruskan dengan laporan ringkas dagang.
Ankom Nalax Berhad ANB melancarkan semula kerangka alam sekitar, sosial dan tadbir urus ESG bersempena Hari Alam Sekitar Sedunia baru-baru ini. Pelancaran semula kerangka ESG yang dikemaskan ini menegaskan komitmen syarikat pengeluar racun berasaskan herba itu untuk mencapai sifar karbon dalam operasinya menjelang tahun 2027. Alliance Bank Malaysia Berhad melancarkan B-Smart Challenge Accelerator Edition. Cabaran B-Smart sebagai usaha membantu mempercepatkan pertumbuhan perusahaan kecil dan sederhana PKS di negara ini. Para peserta cabaran berkenaan berpeluang memenangi hadiah wang tunai, bimbingan perniagaan, pendedahan jenama dan latihan perniagaan bernilai sehingga RM2 juta selain keutamaan pembiayaan sehingga RM20 juta daripada Alliance Bank. GHL Systems Berhad, GHL dan Bank Simpanan Nasional BSN melancarkan pelan pembayaran ansuran 0% untuk lebih daripada 7,000 terminal peniaga di seluruh Malaysia yang memberikan kemudahan dan fleksibiliti untuk pembelian di kedai. Di kedai-kedai luar talian yang dikuasakan oleh GHL, pengguna kini boleh menikmati faedah tambahan BSN 0% EasyPay untuk tempoh sehingga 36 bulan. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com serta dagangnews.com. Baik, nilai pasaran Nvidia melonjak ke paras tertinggi mencecah $3 trilion pada Rabu. Ini menjadikan pengeluar chip AI itu syarikat kedua paling bernilai dunia mengatasi Apple. Peningkatan ini berlaku ketika syarikat itu sedang membuat persediaan untuk membahagikan sahamnya 10/1 dalam usaha menarik minat pelabur individu. Saham pengeluar chip dari Silicon Valley ini meningkat 5%, mendorong nilai pasaran sebanyak $3 trilion. Pada masa sama, nilai pasaran Apple berada pada $3 trilion ketika sahamnya naik 2%. Manakala Microsoft kekal sebagai syarikat paling bernilai di dunia dengan nilai pasaran sebanyak $3.15 trilion dengan 1.8% kenaikan. Dalam perkembangan sama, menurut Reuters, Tesla dijangka akan membelanjakan antara $3 bilion hingga $4 bilion untuk pembelian perkakasan chip Nvidia tahun ini. Ketua Pegawai Eksekutif Elon Musk menyatakan hasratnya itu dalam satu hantaran DX pada Selasa. Musk berkata perbelanjaan modal berkaitan kecerdasan buatan AI berjumlah $10 bilion tahun ini dan separuh akan digunakan dalam perbelanjaan dalaman. Baik, jangan ke mana-mana. Banyak lagi laporan yang akan kami bawakan selepas ini. Di dalam setiap berita yang dibawa, konteks amat penting. Cara kita mendapat berita kian berubah. Melalui media sosial maupun saluran digital yang lain serta kaca TV. Kami sentiasa membawakan yang tergempar dan terkini. Kita buat sesuatu yang berbeza. Berteraskan acuan verifikasi yang diamalkan supaya setiap fakta adalah sahih. Daripada analisis pelbagai sudut yang mendalam, laporan-laporan khas dan perbincangan yang membina negara. Inklusif, suara rakyat kami ajukan. Keseimbangan persepsi kami pastikan. Kerana setiap cerita mempunyai impak yang tersendiri dan perlu dibawa dengan penelitian yang terperinci. Pastikan Astro AWANI menjadi pilihan anda tidak kira di mana sahaja anda berada. Saluran berita paling dipercayai di Malaysia. Alan buat apa kat sini? Dahlia, saya tak sangka yang takdir dapat temukan saya. Saya akan saman Cikgu N. Kita minta tolong dengan Alan. Dapatkan mereka melupakan masa lalu. Dia dulu betul lah Muhammad ni. Oh dia? Alan. Dan bekerjasama. Ininya Alan gila-gilakan sangat. Saya tak boleh hidup tanpa awak kan. Cinta untuk sekali lagi. Isnin hingga Kamis, 10 malam di Astro Ria dan Astro Go. Lee, I'm thinking Paul teaming up with a convicted felon to take down an evil sorceress wasn't such a great idea. Poe has faced demons, demigods. He's always coming out on top. Because I'm the dragon warrior. Nothing about you says dragon or warrior. Kung Fu Panda 4
sewa dan stream on demand atau sila ke saluran 480 dan anda berpeluang untuk memenangi hadiah eksklusif. Layari laman web kami untuk maklumat lanjut. Kembalinya keyakinan dalam kalangan pengeluar Malaysia menunjukkan prestasi perdagangan luar dan aktiviti perindustrian yang meningkat pada separuh kedua 2024 menurut MIDF Research. Ekspor barangan perkilangan termasuk elektrik dan elektronik, E&E, petroleum ditapis, bahan kimia serta jentera dan peralatan dijangka meningkat lebih cepat pada separuh kedua 2024. Untuk mengulas lanjut mengenai perkara ini bersama saya secara dalam talian adalah Profesor Emeritus Dr. Barjaya Badai merupakan Provost Malaysia University of Science and Technology. Mas, saya nak ucapkan terima kasih Prof kerana sudi meluangkan masa bersama kami. Pertama sekali tahun lepas 2024 kita telah saksikan penguncupan ekspor barangan kepada 8%. Adakah ia mampu berkembang ketika ini dan apakah antara faktor yang mempengaruhinya? Okay, terima kasih Cik Nina. Bismillahirrahmanirrahim. Kita tak sedar sebenarnya tahun 2023 merupakan tahun ujian kepada Malaysia kerana pada tahun tersebut perdagangan menurun, ekspor menurun, import pun menurun sedikit dan itu merupakan seolah-olah kita mengalami keadaan inflasi sementara. Tahun 2024 keadaannya berubah dan kita melihat bahawa ekspor meningkat di bulan Januari, Februari, Mac dan kita jangkakan dia akan terus meningkat pada suku tahun kedua melebihi 5% dan import juga meningkat pada kadar yang lebih tinggi, mungkin lebih daripada 15%. Ini boleh menjadi satu isu, tetapi sebenarnya kita mengikut aliran global. IMF menjangkakan bahawa ekonomi dunia akan berkembang lebih 3.2% dan perdagangan dunia akan berkembang lebih daripada 2.8%. Jadi Malaysia mengikuti arah itu dan ekspor kita merupakan barang-barang yang kita ekspor elektronik dan electrical, termasuk semikonduktor, barang-barang perkilangan daripada minyak dan minyak sawit dan pertanian yang lain. Dan banyak yang Prof katakan melihat kepada sektor-sektor ini akan mengalami peningkatan dan kita boleh lihat ia meningkat prestasi yang menggalakkan. Jadi adakah ini dijangka sama untuk sektor pembuatan termasuk mengambil kira unjuran pasaran semikonduktor global yang menggalakkan? Bagaimana Doktor melihat prospek sektor pembuatan selepas ini? Sektor pembuatan mengalami penurunan di tahun lepas dan di awal tahun, tetapi dia telah pulih. Telah pulih kerana kita melihat bahawa sektor pembuatan telah meningkat dan ini juga dikaitkan dengan permintaan ataupun order dan juga penyimpanan stok. Jadi kita lihat bahawa sektor perkilangan atau pembuatan akan memainkan peranan yang lebih penting di dalam ekonomi selepas ini. Selain daripada sektor-sektor E&E atau termasuk semikonduktor itu, kita juga akan melihat sektor jentera, kilang dan juga keluli akan juga meningkat. Dan ini merupakan satu yang sangat positif kepada perkembangan ekonomi Malaysia. Dan kita nak lihat juga kepada bentuk risiko terutama downside risk yang mungkin akan menghalang pertumbuhan ekspor Malaysia tahun ini. Geopolitik dan sebagainya, bagaimana Prof? Ya, sebenarnya kita tahun 2023 pelabur-pelabur dan peniaga-peniaga telah meletakkan risiko yang tinggi kerana krisis di
Asia Barat dan juga di Rusia. Tetapi mana itu telah reda dan kini seluruh dunia semakin positif dan mereka menjangkakan bahawa ekonomi dunia akan pulih daripada resesi ataupun kegawatan dan jadi kita akan melihat bahawa risiko pertumbuhan bagi tahun 2024 ini semakin rendah dan sebenarnya kita menjangkakan bahawa ekonomi kita juga akan berkembang jauh lebih tinggi daripada kadar perkembangan ekonomi dunia. Kalau dunia berkembang 3.2%, kita sepatutnya akan dapat mencapai sasaran 5% pada tahun ini dari segi KDNP. Bagaimana untuk kita melihat kepada aspek dasar ataupun polisi perdagangan? Bagaimana aspek atau komponen ini akan mempengaruhi prestasi ekspor pada masa akan datang? Ya, sebenarnya kalau kita tengok aliran pelaburan asing juga dijangkakan akan lebih baik. Kita sudah meluluskan lebih daripada 327 bilion projek pelaburan termasuk 100 bilion dalam perkilangan. So ini merupakan satu yang positif dan kita baru-baru ini mendengar pengumuman tentang dasar ataupun polisi baru mengenai pertumbuhan sektor semikonduktor di Malaysia yang akan menjadi pemangkin penting kerana walaupun pada masa ini nilai tambahnya agak kecil tetapi dengan perkembangan ini dengan polisi baru ini kita akan melihat nilai tambahnya akan menjadi semakin besar dan minat untuk pelabur-pelabur asing masuk melakukan aktiviti semikonduktor semakin tinggi di Malaysia kerana kedudukan Malaysia yang strategik. Dan akhir sekali Prof, mungkin boleh kongsikan apa amalan terbaik yang boleh kita pelajari daripada negara-negara serantau dan boleh diimplement dalam konteks ataupun acuan Malaysia sendiri dalam pengurusan perdagangan semasa mereka? Okey, kalau kita tengok perdagangan kita dengan negara-negara Asia sebenarnya pada bulan April dia masih merosot kecuali dengan Vietnam. Maknanya dia merosot dengan Singapura, dengan Thailand, dengan Indonesia dan negara jiran yang lain. Tetapi dia mula beransur pulih kerana ekonomi negara-negara jiran kita juga pulih dan perdagangan dengan China juga telah pulih walaupun kecil positifnya tapi telah pulih dan ini memberikan kita satu prospek bahawa negara-negara Asia dan juga China, Jepun sudah mula turn around dan kita akan menerima limpahan daripada perubahan positif negara-negara jiran ini. Baik, saya nak ucapkan terima kasih kepada Profesor Emeritus Dr. Barjaya Badai merupakan Provos Malaysia University of Science and Technology MAS kerana bantu kami faham apakah antara unjuran ekspor Malaysia untuk separuh kedua 2024 dan apakah antara faktor yang akan mempengaruhi prestasi ini. Dan kita akan rangkumkan semua perbincangan ini akan dalam astroawani.com dan semua platform digital Astro Awani. Baik, ini kenyataan media yang baru kami terima dari Kementerian Kewangan. Setakat 6 Jun 2024, lebih daripada 30,000 pemohon individu petani dan pekebun kecil komoditi telah diluluskan untuk menerima bantuan subsidi tunai di bawah inisiatif Budi Madani. Penerima akan disalurkan bantuan tunai pertama berjumlah RM200 pada 10 Jun 2024 melalui akaun bank penerima, manakala penerima tanpa akaun bank boleh menuntut Budi Madani secara tunai dengan membawa MyCard di mana-mana cawangan
Bank Simpanan Nasional BSN seluruh Semenanjung Malaysia. Pemohon yang berkelayakan masih boleh mendaftar untuk menerima budi madani. Permohonan yang dibuat dalam bulan Jun 2024 layak menerima bayaran untuk bulan tersebut dan bulan seterusnya. Permohonan yang dibuat selepas bulan Jun 2024 hanya layak menerima bayaran yang bermula pada bulan Julai 2024 dan tidak akan mendapat bayaran untuk bulan Jun 2024. Budi madani ialah usaha kerajaan madani untuk memastikan peruntukan subsidi disasarkan kepada golongan yang layak terbahagi kepada bantuan individu, budi individu, petani serta pekebun kecil, budi agri-komoditi dan syarikat dan kenderaan pengangkutan my subsidi diesel. Perincian lanjut akan kami bawakan di buletin seterusnya dan astroawani.com. Kita teruskan dengan laporan seterusnya. Peniaga berhad peniaga akan terus memanfaatkan kecekapan operasi dan langkah kawalan kos yang ketat yang telah terbukti membantu kumpulan untuk berdaya tahan dan kembali lebih kukuh dalam persekitaran kewangannya yang mencabar. Pengarah Eksekutif Peniaga Zulkifli Jaafar berkata semua inisiatif dan keperluan untuk dilaksanakan tahun lalu mulai membuahkan hasil yang positif. Selepas kumpulan itu meraih prestasi kukuh dalam keuntungan selepas zakat dan cukai PAT pada suku pertama berakhir 31 Mac 2024. Katanya bagi suku dikaji, PAT Perniaga melonjak hampir 10 kali ganda kepada 26.2 juta ringgit berbanding hanya 2.8 juta ringgit pada suku sama tahun lalu. Beliau menghargai ketabahan luar biasa pasukannya dalam operasi dan perniagaan yang mana telah memainkan peranan penting dalam membuka jalan ke arah kebangkitan semula serta pemulihan syarikat. Dengan mengenal pasti bidang tumpuan utama, pihaknya dapat menentukan sumber organisasi secara strategik, memacu perubahan transformatif dan mencapai pertumbuhan yang mampan. Beliau berkata demikian pada mesyuarat agung tahunan ke-26 Perniaga pada Rabu. Sepanjang tahun lalu, Perniaga meraih pencapaian penting termasuk lanjutan perjanjian konsesi dengan Kementerian Kesihatan KKM selama 7 tahun secara retrospektif mulai 1 Julai 2023. Penubuhan kemudahan pembuatan vaksin dan insulin untuk mengembangkan perniagaan biofarmaceutical terus berada di landasan yang betul. Pelaksanaan langkah mengoptimumkan kos yang komprehensif di seluruh bahagian perniagaannya. Pelancaran produk baharu untuk pasaran swasta dan membina operasi perniagaan di Indonesia dengan membuka 2 pusat pengedaran baru masing-masing di Purwakarta dan Mataram. Zulkifli berkata untuk memacu perniagaan ke hadapan, Perniaga melancarkan wawasan 525. Pelan strategik terdiri daripada 5 tonggak strategi yang menterjemahkan matlamat organisasi yang lebih luas kepada objektif yang boleh diambil tindakan dan boleh diukur. 5 tonggak berkenaan adalah memperkukuh perniagaan sektor awam, membina keupayaan biofarmaceutical, mengoptimumkan kos secara agresif, mengembangkan pasaran swasta dan membangunkan semula pasaran Indonesia. Kemudahan duit now QR mungkin boleh digunakan di Korea Selatan tidak lama lagi. Apabila kaedah pembayaran itu sedang dirancang hasil perkongsian antara Payments Network Malaysia PayNet dengan BC Card. Rancangan itu adalah fasa kedua perkongsian sulung antara PayNet dengan BC Card yang membolehkan pelanggan syarikat pemprosesan pembayaran terbesar di Korea Selatan itu membuat pembayaran QR secara terus ketika berbelanja di Malaysia. Menerusi perkongsian ini, pengguna BC Card boleh menggunakan dana daripada akaun mereka tanpa memerlukan pertukaran mata wang atau tambah nilai berasingan. Dan perkongsian ini adalah yang pertama untuk mana-mana institusi kewangan Korea Selatan dengan PayNet. PayNet dalam satu kenyataan berkata, fasa pertama kerjasama itu akan membolehkan pengunjung dari Korea Selatan mendapat akses kepada lebih daripada 2 juta titik sentuh pedagang duit now QR. Pengaktifan ini tepat pada masanya kerana Malaysia telah menerima sejumlah 400,853 pelancong dari Korea Selatan pada 2023 dan menjangkakan lebih banyak ketibaan bertepatan dengan Tahun Melawat Malaysia 2026 sekaligus menyumbang kepada sasaran kempen sebanyak 35.6 juta ketibaan pelancong antarabangsa. Korea Selatan ialah pasaran utama dalam pertumbuhan pembayaran digital.
Kementerian Pelaburan, Perdagangan dan Industri MITI mengesahkan bahawa Jetronics sedang berhad bukan pengeluar semikonduktor di Malaysia. Dalam satu kenyataan hari ini, MITI maklumkan Jetronics ialah syarikat perdagangan Malaysia yang terlibat terutamanya dalam perdagangan atau perdagangan borong, semikonduktor dan perkhidmatan fabrikasi. Kementerian itu berkata Jetronics telah didakwa membekalkan komponen elektronik kepada firma Rusia yang berkaitan dengan industri ketenteraan dan baru-baru ini telah dimasukkan ke dalam senarai sekatan unilateral Amerika Syarikat. MITI menegaskan tindakan Jabatan Perbendaharaan Amerika terhadap Jetronics adalah sebahagian daripada sekatan yang lebih luas yang menyasarkan 300 entiti daripada pelbagai negara termasuk China, Belgium, Turki, Slovakia dan Emirat Arab Bersatu berhubung dengan konflik Rusia-Ukraine. MITI menambah, Malaysia menguatkuasakan pengurusan perdagangan strategik STM melalui Akta Perdagangan Strategik 2010 atau STA 2010 yang mengawal selia ekspor, transit, pemindahan dan pemberian konsesi barangan strategik khususnya yang berpotensi digunakan untuk membangunkan senjata ketenteraan yang canggih. Jelas kementerian itu lagi berdasarkan rekod, Jetronics bukanlah syarikat berdaftar di bawah STA 2010 dan tidak memohon permit ekspor di bawah akta berkenaan. MITI juga ingin menjelaskan bahawa Malaysia mematuhi sekatan multilateral dan mengguna pakai senarai pengguna akhir yang terhad atau dilarang di bawah resolusi Majlis Keselamatan Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu UNSCR. Rusia tidak disenaraikan oleh UNSCR dan oleh itu tidak termasuk di bawah STA 2010. Memandangkan cabaran dalam rantaian bekalan global dan sekatan unilateral, MITI menasihatkan syarikat supaya mengetahui senarai sekatan yang dikenakan oleh negara-negara lain seperti Amerika Syarikat. MITI turut menggesa para pengeksport untuk berwaspada dan sentiasa mengambil maklum mengenai sebarang langkah-langkah yang membataskan perdagangan dan sekatan unilateral yang dikenakan oleh rakan perdagangan utama untuk memastikan mereka tidak akan dikenakan sebarang sekatan atau halangan bukan tarif lain. Dalam masa sama, MITI akan meneruskan libat urus dan kerjasama dengan rakan-rakan perdagangan utama untuk menangani kebimbangan, menyatakan pegangan berkecuali Malaysia dan memastikan bahawa keputusan ekonomi adalah untuk terus mempromosikan persekitaran perdagangan global yang selamat dan terjamin. Hanya 20% daripada lebih 500 atlet kebangsaan yang menyertai program celik kewangan. Atlet profesional bowling Tampin, Datuk Shalin Zulkifli berkata, angka ini membimbangkan dan mencerminkan kesedaran yang rendah dalam kalangan atlet mengenai perangan persaraan yang mampan. Once they think that they think that it's kind of like a defeat type of mentality, that no, I'm going. If I think that and I take the first step towards financial literacy, that means, you're not going to be in the team, you're not going to be representing the country for long, which is actually wrong. We want them to prepare for their retirement. That's why we do programs, financial literacy programs. But unfortunately, the awareness among the current athletes is not there yet. Only probably 20% of the 500 over athletes, national athletes, actually join those programs. Beliau berkata demikian dalam program Agenda AWANI pada Rabu. Tambah Shalin, tinjauan Agensi Kaunseling dan Pengurusan Kredit AKPK mendapati 1 daripada 2 atlet tidak mencarum insurans perubatan manakala 59% atlet berada dalam kategori tidak celik kewangan. Prosedur pemeriksaan kesihatan ketika ini khususnya dalam sektor swasta sangat menyeksakan warga emas. Konsultan Geriatrik Pusat Perubatan Universiti Malaya UMMC, Profesor Dr. Syahrul Bahiyah Kamaruzaman berkata, dasar bersepadu perlu diperkenalkan melibatkan sektor awam, swasta dan komuniti setempat untuk memastikan penyediaan perkhidmatan kesihatan yang lebih lancar. And this is where it is, because a lot of it is not knowing where to go. And a lot of our, especially my older patients, it's like if they are suffering from memory loss, etc., they go through a windy, tortuous journey of every healthcare professional, including some charlatans along the way, before they come to us as memory specialists. And then by that time, it's for us to actually sort of say, okay, I'm sorry, we can't reverse this. A lot of things have happened, but we can actually do A, B, C, and D. But by which time they have spent an enormous amount of money doing alternative therapies,
doing investigations in the private sector, which need to be better coordinated and regulated. Beliau berkata demikian dalam program Agenda Awani pada Rabu. Tambah Syarul Bahiah, negara memerlukan sistem penjagaan kesihatan yang menyeluruh termasuk rehabilitasi dan penjagaan pasca rawatan. Namun cabaran yang ketara ketika ini ialah kesedaran untuk mewujudkan sistem seumpamanya meliputi pelbagai segmen masyarakat yang mempunyai keperluan rawatan yang pelbagai. Technology alongside AI can have transformative impact in reshaping industries by streamlining operation and fostering innovation. Join Astro AWANI correspondent Farhana Sheikh at the Red Hat Summit in Colorado as she explores how AI is being utilized to drive unparalleled growth in industries. The use of technology, especially AI, is revolutionizing industries by streamlining operations, optimizing processes, and unlocking unprecedented insights to drive innovation and growth. Here at Red Hat Summit in Denver, Colorado, we explore how industries are utilizing AI to its full potential to stay ahead of the game. Within the AI field, IBM and Red Hat initiated the Instruct Lab project to democratize AI by promoting transparency, collaboration, and innovation through open source. So Instruct Lab basically aims to democratize AI by making it so anybody in our community of contributors can contribute skills or knowledge that then gets built into a regularly released community model. So say for instance, you download one of our models and you're asking it about some subject matter. Let's say the subject matter is, I don't know, shoes. And it doesn't seem to know about shoes. So you're like, okay, well I know about shoes. Let me write some knowledge about shoes and submit it to the model. So you submit it, and then it may end up in the next release of the model, and then you ask it about shoes, hey, it knows about shoes. But the way the technology works is it will take a large language model, and that's already pre-trained, and you're doing sort of a fine-tuning alignment phase. So we take all these community contributions and use them to align the model to what the contributions are. And that kind of, it enables the model to understand what latent knowledge was pre-trained into it better than it would without that alignment, if that makes sense. Besides open source AI allowing developers, researchers, and enthusiasts globally to access, modify, and enhance AI algorithms, Maureen said it also does not require expensive or complicated hardware to run. So that's sort of been our focus with the Instruct Lab tooling, is to make it laptop first. And you might not get as high quality output because you have limited hardware resources, but you have enough to experiment and to learn and to prove what you're working on. So then that could be, for example, if you're inside an organization, you want to experiment and learn and make the business case to get funding to go to something more sophisticated, you can do that. And it doesn't require any additional investment in hardware because it's the hardware you already have. And you don't need to be a data scientist, you don't need to be a developer, you basically just have to be interested in artificial intelligence, you don't need to be an expert, you just need to have an expertise that you would like to share with the model. Rapid technological advancement and the quest for customizable vehicles have propelled the rise of software-defined vehicles. Here at Red Hat Summit, we explore how SDVs are transforming the automotive sector, providing greater performance and better user experience. Software-defined vehicles allow us to make the car better as time goes on. So the day that you take the car from delivery to 10 days later, your car gets better. From 10 to 100 days, it even gets better then. So we release new features as time goes on. We do bug fixes to make the user experience better. And overall, the customer experience gets better as time goes on. Because there's so much software in the car, we're able to make changes, make additions, subtractions when necessary to provide a better user experience. So your vehicle will always get better as time goes on. The future is being able to diagnose issues before they're experienced by a customer and having a fix out there before the customer even knows that there's something there. There's lots of data analysis. The future is experiences where a vehicle could interact with a customer in the way that they are feeling or the way that they want to interact with the vehicle, and that could be very different from driver to driver. So the future of a software-defined vehicle
is much more of a personal interaction than has ever been done before. Utilizing AI in the public healthcare system holds immense potential to revolutionize patient care as well as optimize resource allocation. Here at Rehat Summit, I speak to Richard Spencer Schaefer, Chief AI Officer from the US Department of Veterans Affairs, on harnessing the power of AI to provide better outcome for patients and healthcare staff. One is helping to improve the processes that we do. So using AI to go through all of the even paper documents, like thousands of paper documents, and helping that to help guide our patient care. I think that we also see it with helping to improve our ability to detect problems with patients, whether that is with using AI to read x-rays and other diagnostic images, all the way to using AI to predict how someone might be, how they might feel, or how sick they might be in the next 24 hours. Spencer believes that Malaysia has immense potential to digitalize and incorporate AI into its healthcare system. To be honest, like the first step, and this is what we're kind of doing right now, is using AI to take all of that information that's just in written record all over, right? And using AI to convert that into data that can be used to help me, to kind of help improve, not only help improve each individual person's information, but to help develop tools that can help as a public health perspective. I think the last thing I'll say about that is, I think it's really exciting for Malaysia. I think that what we struggle with right now in the U.S. is that we have lots and lots of technology that was built around healthcare, but it wasn't really built in a way that is highly useful in a high computing environment. And so a country like Malaysia, starting at this point, is going to be able to take full advantage of the scalability and the ability to use cloud resources or with other secure methodologies, but to build from the ground, from that ground up. And I think things are a lot easier to build right now.
we are going to the schools, to the government schools which are located in these villages, giving each of the adolescent girls a pack of 6 reusable sanitary pads, which is made up of cloth, and each sanitary pad has 5 layers in it. Sanitary pads which we give, they have a life of 2 years. So every pad, you would wash it thoroughly with soap and water, clean dry it and give it a nice sunshine, and then reuse it again. So each sanitary pad which is made of plastic, you would be surprised to know it takes like 500 years to degrade. So imagine like the first pad which all of us would have used at the onset of our period is still there on this planet unless it was disposed of in the very particular way. Menstruation or periods is always a topic which has never been discussed in open. It is always a taboo, it's always a myth. Forget about speaking it with men. Even like in closed conversations, it is very difficult for the girls to open up. So when we go to these schools, it is very important to establish a dialogue first, a level of trust and a level of confidence that this is a closed space, you will be given that medium to hear. So you would be surprised to know that 71% of the girls in India do not know about periods until they arrive. This is one of the important fears which I have seen in girls, that they have this hesitation that what if their school uniform gets stained because they are using old clothes and rugs. But because of the pads we are giving them, and we give them a pack of 6 pads. So it's like you can change those frequently as you get to know that there is a need of change. Sarawak disasar menjadi negeri pengeksport padi menjelang tahun 2030. Sekitar 200 penduduk kampung hampalan singgah mata Pulau Bumbum sempurna menerima bantuan pemeriksaan kesihatan secara percuma. Seterusnya, Kerajaan Sarawak menyasarkan ekspor pertama gas hidrogen pada tahun 2027. Sabah Electricity Cenderam Berhad SESB mempertukar lebih RM500,000 untuk melaksanakan projek bantuan mesra rakyat BMR. Something about our lives. Sekarang ni, apa kata Mama yang cerita dekat dia? Kau wakil siapa? Jangan tengok apa yang dia buat. Tengok macam mana dia buat. You are going to get yourself caught or going to get yourself killed. Gerak sekarang. Can achieve paradiso, but we should leave the inferno. So I look forward to, of course, engaging with you and probably grasp some of your key ideas, more positive, more hopeful, other than dealing with the series of crises that we observe in the world. I'm not a pessimist. Therefore, I choose to
discuss and deliberate on issues, on policies, that's more hopeful. There's too much good news that we should share, and those with the propensity to exert influence, give positive ideas, should exert themselves forcibly and not be dragged by the forces, hypocritical forces, or inconsistent in their views that continue to condemn our societies, particularly in the issues of war, climate problems, migration in these post-normal times. I referred to, for example, areas of progress and cooperation, which is crucial, particularly in emerging economies and developing world. Trade, investment, emerging technologies are now, unfortunately again, increasingly weaponized by the competing world powers. For major and small powers alike today, we are confronted with a strategic landscape compounded with greater complexities and an even more treacherous geopolitical terrain to navigate. The geostrategic horizon ahead is overcast with ominous signs of foreboding, foreshadowing the critical risks, hazards, and potential catastrophes in our path. No, only at our peril. Last year, twice, when I addressed the APR on this very stage, I spoke about how geopolitical and geostrategic developments have overshadowed some regional mechanisms and multilateral frameworks. Today, a mere 10 months later, 10 months? I hope your calculation is right. Now, 10 months later, I'm doubling down on my doubts and misgivings about the world's faith in these mechanisms and the international system. This is a system which was designed in the post-war era to ensure peace and stability, one that held much promise in the rhetoric, but proven to be a dismal failure in the delivery. For instance, instead of peace and stability around the world, more people are dying on battlefields, being forced from their homes, or in need of life-saving aid than in recent memory. Despite our efforts and various international mechanisms, the pursuit of peace is failing. Indeed, it seems to be no longer about maintaining peace, but about preventing the worst. Now, distinguished delegates, the preponderance of containment strategies and the shaping of alliances motivated by competing visions are redrawing the contours of our regional order. It is cultivating an attitude of utter abandonment of values of inclusivity, empathy, and compassion, compounding the likelihood of entirely eclipsing the already disrupted peace and prosperity, not just in the Asia-Pacific, but for our global society. Constant discussions and speculation on choosing sides is not only counterproductive, but will only add to the brewing cauldron of mistrust and suspicion. Of late, Malaysia has been perceived as tilting to one side in a so-called strategic pivot from the other side. This is not only an oversimplification, but a gross misperception of national interests and character. The truth is, Malaysia was, is, and will be on the side of Malaysia. We are fiercely independent. That is to say, we refuse to be defined by how major powers see the world
And Malaysia will continue to strive for our national and strategic interests on our own terms. Malaysia stands for peace and progress, fellow feeling, and above all, abiding adherence to international law and cooperation. In this vein, Malaysia maintains a strong and fruitful relationship with both China and the United States. At the same time, Malaysia will continue to pursue productive and meaningful relations with our other partners, whether they be our long-standing strategic and comprehensive strategic partners or friends in the global south. Malaysia has a proud history of being part of the non-aligned movement during the Cold War. In remaining faithful to the principle of non-alignment, we have proven that the pursuit of dynamic neutrality is not only feasible, but highly desirable. Speaking of the United States and China, I would be remiss if I did not mention that we mark respective milestones with both countries this year. 10 years ago, Malaysia and the United States upgraded our bilateral relationship into a strategic partnership. I've often reiterated the importance and value of US-based foreign direct investment into Malaysia, especially in high-tech sectors. The functionality of the relationship is a testament to the enduring nature of our ties. This year, too, Malaysia celebrates the 50th anniversary of ties with China, our largest trading partner, a key investor and a close bilateral and multilateral partner. The progress that China has made in the past decade, especially the vast improvement in the quality of life of hundreds of millions of its people, is nothing short of spectacular. I look forward to a visit of my colleague, Premier Lee Chiang, to Kuala Lumpur in the next few weeks, or fortnight to be precise. While maintaining the balance between our relationship with key partners, it is an important part of Malaysia's approach to the world. There are situations that call for unhesitating and unequivocal intervention. I'm speaking here of war crimes, of flagrant atrocities committed in the killing fields under the pretext of self-defense or settler colonialism, which is nothing short of a systematic campaign of genocide to displace an entire population of indigenous population. Now, the Israeli occupation of Palestine is a scourge on our collective histories and the conduct of nations. The Palestinians live oppressed and besieged while we are alive and free, limited in our influence and power, but sovereign and free. Malaysia is no major power, make no mistake. But we will use our freedom to support the Palestinians' fight for theirs. The humanitarian crisis we see today is not an abstract disaster. We cannot stand idly and allow this to be yet another chapter of mass killings and displacement that furnishes the historical volume of atrocities that have been committed, recognized, and then tragically but conveniently ignored. We have consistently voiced our concerns about the reluctance of the United States and the West to apply pressure on Israel. However, it's important to acknowledge positive developments. Within the constraints of the US political system in the election year, President Joe Biden has recently expressed growing impatience with his Israeli counterpart. He has also begun to push for an acceptance of a proposal for a ceasefire in exchange for the release of hostages. We welcome these early signs of change in America's approach towards the conflict. We hope that the United States will keep re-evaluating its approach and hasten an end to the killings and carnage. I've been often asked by friends in Europe and the States and recently Japan, the Japanese Prime Minister, because of my personal engagement with Hamas leaders. I've informed him and colleagues, and may I reiterate the point,
that the engagement is consistent to secure peace, to suggest that they accept the initiative by the Arab League and colleagues, the OIC and the international community. And I am pleased to say that in my last meeting with them, in my recent communications, they seem to be more amenable to accepting these proposals for an amicable resolution, permanent ceasefire, and accept a two-state solution. Not such in implicit terms, but by accepting the Arab League formulations. We are still waiting for the response by Israel, because the belligerence and the bombings continue. Ladies and gentlemen, the divergence between the global north and global south are no longer about development, but rather distinctly ideological, experiential, and perpetual. Opposing perspectives in geopolitics, global threats and challenges have created deep-seated friction between the two poles. In this interregnum, we no longer agree to disagree. Instead, we disagree, we can contradict, and we clash. These differences have transformed the global south from a mere term to one that defines the developing world, molding it into a strategic configuration of growing significance. The global south now represents not just the pursuit of prosperity, but the driver of an emerging global prosperity and growth. In the battle for inclusion, it represents the reclaiming of a voice not to be ignored in the international order. We see a reflection of this in the urgent call for restructuring the United Nations. Malaysia is steadfast in its view that a comprehensive reform and expansion of the United Nations Security Council is necessary and must ensure equitable and fair regional representation to reflect current realities. While the shortcomings of the United Nations will be our collective albatross to carry, the time is now to push for an inclusion and acknowledgement of diverse strategic contexts around the world. Indeed, there is precedence. Just last year, we witnessed the inclusion of the African Union into the G20, pointing to greater global south mobilization to come in a trajectory of transformation at a pace as yet unprecedented. We are cognizant of how global south narratives today have introspective and empowered undertones which resonate deeply with Malaysia. Ladies and gentlemen, 9 years into our community, ASEAN is in a position of strength to embrace the future with confidence and vigor. In the political realm, ASEAN has served the region well, being the primary forum for dialogue, diffusing disputes between countries, and ensuring regional stability. At the same time, as the region's default convening hub for diplomacy, ASEAN has become an indispensable part of adjusting to regional institutional fluxes. In the economic realm, ASEAN has emerged as a dynamic and rapidly evolving economic hub, resilient in the face of daunting challenges. Favorable demographics, industrialization, and urbanization trends, and technological advances, and now with energy transition, digital transformation, we will increasingly see ASEAN as an economic powerhouse by 2040. In these times of great uncertainty, it is imperative to redouble our efforts
within ASEAN towards strengthening ASEAN to be the key platform for managing regional affairs. We need to move from mere rhetoric to concrete action and focus on seeking ways to deliver on its aspirations. It must start with addressing the underutilization of ASEAN's mechanisms. ASEAN Regional Forum, the ASEAN Plus meetings, and the East Asia Summit, which has been celebrated for its convening power in the past, but now appear to plod along by fact of existence. It should also be anchored on the fact that ASEAN's future development evolves alongside its member states, their national interests, and what we can collectively achieve together. Now, as Malaysia prepares for the chair in 2025, we will strive to lead with moral character, as stressed upon the principles of Malaysia Madani and the general ASEAN consensus. This entails a civil and inclusive approach that celebrates interconnectivity. In upholding the enduring principles of non-alignment and cooperation, the Madani ideals demonstrate that it is possible to act respectfully while being an active player in shaping our region. Indeed, for Malaysia, ASEAN is more than a pillar of our foreign policy. It's also a force multiplier, a valuable asset to exercise our agency. Now, a difficult challenge we must contend is with the crisis in Myanmar, given the scale, displacement, and fighting, the scale of death, displacement, and fighting. The message ASEAN should convey must come from a unified voice on the 5-point consensus. Failure to act when there is ample cause to believe that a member state is violating the spirit of the ASEAN Charter is a dereliction of our moral duty. Of course, ASEAN can only facilitate any efforts when the various parties in Myanmar are ready to do so. But this does not mean that we should not try multi-pronged and more creative tracks. And under President Jokowi's initiative last year, we even gave this understanding that member states with somewhat better relations an opportunity to engage should continue to engage. Establish a trio, Indonesia, Laos, and Malaysia, to continue a more aggressive engagement within that 5-point consensus agreed upon by ASEAN leaders. Among the various stakeholders in Myanmar, there are the nascent beginnings of a long and difficult conversations of what the future of their country will look like. This includes the possibility of a federation-like system. While it is not our place to decide what is best for the people of Myanmar, it is incumbent on us, friends and neighbors, to help facilitate what and where we can. As a friend and brother, it is in this spirit which I reiterate that Malaysia consistently calls for an end to an ongoing violence, an end to the history of political marginalization against all the peoples of Myanmar, and the adherence to the 5-point consensus which was jointly reached in Jakarta in 2021. We will work with other ASEAN member states and dialogue partners who have influence on Myanmar to push for peace, more effective humanitarian mechanisms, and the eventual political engagement of all relevant stakeholders in that country. Distinguished ladies
delegates, ladies and gentlemen, the challenges we are confronted with are indeed formidable and wouldn't be easy to overcome. And I wouldn't dial back on the apprehension of the dire consequences should we choose to ignore the writing on the wall. Yet the challenges are not insurmountable. Inasmuch it is crucial to remind ourselves that Southeast Asia and the Asia Pacific is a region that remains resilient despite it all. Our realism as we approach these challenges and prospective solutions should not be steeped in pessimism. As a collective, we have the opportunity and, more importantly, the responsibility to seek solutions that can mitigate the risk of conflict while guiding us to a prosperous, sustainable, and just future. The discussions that you have had and will have in this Asia-Pacific Roundtable can be part of these efforts. Terima kasih. Thank you. Thank you very much, Yang Amat Berhormat, Prime Minister. Well, we can see hands already being raised. I have not even said anything yet, which is a very encouraging sign. Just a couple of immediate caveats. We are very, very strict on two things. Number one is that when you actually call upon to raise your question, please identify yourself. And that's all there is to it. Ask the question. We don't need any, public relations announcements of what you do and all that other thing. I don't mind telling you I can be pretty rude. I will just cut you off if you tend to go astray. Yeah. So with that in mind, I don't need to introduce you the fact that the Prime Minister is a veteran. Di dalam setiap berita yang dibawa, konteks amat penting. Cara kita mendapat berita kian berubah. Melalui media sosial maupun saluran digital yang lain serta kaca TV. Kami sentiasa membawakan yang tergempar dan terkini. Kita buat sesuatu yang berbeza. Berteraskan acuan verifikasi yang diamalkan supaya setiap fakta adalah sahih. Daripada analisis pelbagai sudut yang mendalam, laporan-laporan khas dan perbincangan yang membina negara. Inklusif, suara rakyat kami ajukan. Keseimbangan persepsi kami pastikan. Kerana setiap cerita mempunyai impak yang tersendiri dan perlu dibawa dengan penelitian yang terperinci. Pastikan Astro AWANI menjadi pilihan anda tidak kira di mana sahaja anda berada. Saluran berita paling dipercayai di Malaysia. Di gelanggang Istora Gelora Bong Karno, pencabar badminton terhandal dunia menjulang raket. Bersedia menakluk dunia. Dalam kemenangan atau kekalahan, semangat mereka terus membara. Perlawanan sengit penuh mendebarkan. Indonesia Open 2024 secara langsung di Astro Supersport dan Astro Go. Tak mudah. Awas, kritikan demi kritikan. Suara, cerita. Namun lawan tetap lawan. Suara. Persaingan semakin sengit. Di hati memilih konsep. Siapa yang akan terus kekal? We are so sorry. I love you guys. The Hardest Singing Show. Setiap Ahad 9 malam. Siaran langsung di Astro Ria dan Astro Go. Terdapat sedikit kebimbangan berkaitan dengan peningkatan kos sara hidup dan juga bagaimana untuk orang ramai mengimbangi peningkatan kos itu dengan perbelanjaan hari raya nanti. Sepanjang bulan Ramadan nanti, cuaca dijangka panas kering sepanjang 30 hari berkenaan. Peniaga makanan di Bazar Ramadan dinasihatkan supaya jujur dalam menyediakan makanan, terutamanya dari sudut kualiti dan penjagaan makanan. Mereka
mereka 100% bersedia demi kemenangan. The giants of Europe go head to head. Marilah menuju kegemilangan bersama kami. UEFA Euro 2024, kesemua 51 perlawanan secara langsung di Sport TV dengan Astro. Seronoknya bapa-bapa. Kita datang sini ada mission. Misi demi misi. Yang mencabar kemampuan. Tak boleh lari tau. Kenapa tu? Tak boleh relax lah. Berjayakah mereka mengharunginya? Travel lawak projek Bapak-Bapak di Astro Warna dan Astro Go. Di dalam setiap berita yang dibawa, konteks amat penting. Cara kita mendapat berita kian berubah. Melalui media sosial maupun saluran digital yang lain serta kaca TV. Kami sentiasa membawakan yang tergempar dan terkini. Kita ni buat sesuatu yang berbeza. Teraskan acuan verifikasi yang diamalkan supaya setiap fakta adalah sahih. Daripada analisis pelbagai sudut yang mendalam, laporan-laporan khas dan perbincangan yang membina negara. Inklusif, suara rakyat kami ajukan. Keseimbangan persepsi kami pastikan. Kerana setiap cerita mempunyai impak yang tersendiri dan perlu dibawa dengan penelitian yang terperinci. Pastikan Astro AWANI menjadi pilihan anda tidak kira di mana sahaja anda berada. Saluran berita paling dipercayai di Malaysia. Kita run the track. Back siapa mahu fly bukan kali dog but we are the best. Can you handle this? Can you handle that? And siapa boleh handle bila on the set? Siapa patut paling now we on the track. 1-4 on the map like Expert is the name. Expert is the name. Now we run. Jangan kau caught up in Kaulah tuanku. Pelbagai inisiatif telah dilaksanakan bagi memperkasakan sektor pendidikan negara berdasarkan 7 teras nadi keunggulan Kementerian Pendidikan Malaysia. Pertama, pembinaan semula bangunan daif di sekolah menerusi penubuhan pasukan petugas khas reformasi agensi STAR. Kedua, projek penyelenggaraan tandas institusi pendidikan Kementerian Pendidikan Malaysia. Ketiga, pemberian bantuan awal persekolahan bagi sesi 2023-2024. Keempat, rancangan makanan tambahan. Kelima, perluasan program sekolah komprehensif 9 dan program sekolah komprehensif 11. Keenam, dasar pendidikan digital. Ketujuh, program gotong royong madani KPM 2023. Kerajaan sentiasa mengutamakan pendidikan melalui inisiatif bagi memacu negara ke arah intelektual yang berdaya saing. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kini saya berada di Befang Automotive Education Group di Beijing ini. Salah satu lokasi dalam acara padat yang amat berhormat Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi dalam lawatan rasmi ke China, dan beliau begitu teruja dengan kemudahan apa yang dipamerkan di sini. Dan di belakang saya ini ada sebuah kereta Mercedes, kereta mewah yang sudah pun dileraikan. Saya rasa ada 6,000 komponen. Kalau tidak silap saya lah yang dinyatakan oleh pihak Befang. Inilah yang akan ditunjukkan lebih awal kepada para pelajar kita yang datang untuk latihan TVET di Befang Automotive Educational Group ini. Jadi untuk mendapatkan lebih lanjut, saya bersama sekali lagi YB Abang Zuri Nasib. YB,
MCI nampaknya menjadi satu lagi buah mulut apabila Yang Amat Berhormat Timbalan Perdana Menteri datang ke Bepang ini. Dan mengapa ini antara yang terawal dipersembahkan kepada beliau? Saya pun memang teruja, tak pernah terimpikan dapat kereta sebiji, kereta Mercedes yang dileraikan dengan begitu indah dan begitu inspired sekali. Sebenarnya nak memaklumkan kepada semua delegasi bahawa mereka betul-betul serius dengan TVET dan pendekatan yang mereka yakin adalah sebelum belajar tentang, kalau otomotif ni sebelum baca pasal gearbox, pasal enjin dan sebagainya, pasal electrical dan wiring kenderaan, pelajar mesti mengetahui dulu tentang basic komponen yang ada dalam sesebuah kereta. So that kalau kita tengok yang macam berada di belakang kita ni sebuah Mercedes-Benz. So kalau mereka belajar tentang Datsun Sunny sekalipun dia akan leraikan. So sekarang ni China memang kita kata champion on electrical vehicle, sebab tu mereka dah mula bercakap tentang renewable energy vehicle. Kita pun dah tengok tentang kenderaan hidrogen. So beginilah mereka menyediakan bakat-bakat mereka untuk support the ecosystem of electrical vehicle, supaya industri itu bila dia terletak kepada masyarakat, dia boleh dilaksanakan sebab ada bengkel-bengkelnya, ada pusat-pusat otomotifnya untuk memperbaiki kenderaan EV. So itu yang sepatutnya kita sediakan, kerana kita bercakap soal EV ni bukan tentang nakkan teknologi saja. Dia adalah soal tuntutan SDG, Sustainable Development Goals, which is kita mesti mengurangkan kadar karbon di setiap negara, dan salah satunya adalah berkaitan dengan penggunaan electrical vehicle. So inilah yang kita